semua, welcome back to my channel. Okay, assalamualaikum. Okay, hari ni Siman nak make up menggunakan teh. Bukan main macam Siman nak buat look menggunakan teh. Ha, amazing kan? Okay. Okay, tanpa melengahkan masa, let's start. Zima dah prep muka Zima dengan moisturizer, dengan sunscreen, dengan serum, dengan primer. And so sekarang ni kita nak pakai kom kan? Kita nak pakai ni concealer. Zima nak ni tutup Zima punya dark circle apa semua jadah ni. And dah siap, kita sekarang kita nak blend. Kita blend guna bucu blender. Pom pom pom. Nampaknya bucu blender kita satu tema dengan tudung, bye. And dah siap kita punya ni concealer, and kita akan pakai foundation. Oh, mostly Zima tak pakai foundation. Zima pakai BB cream daripada Magic. Kan apa, Zima ada foundation, tapi foundation Zima putih. And Zima pun kadang beli BB cream lah, sebab Zima macam tak pandai sangat nak cari shade foundation tu yang sesuai dengan kulit Zima. So that's why Zima guna BB cream je dulu, okay? Ah, mantap, tiba. And dah siap kita pakai foundation, yang kita akan blend dia. Blend. Dan jerawat kita tak tutup, yang kita tambah sikit lagi. Mostly BB cream ni kalau kita pakai banyak dia cover lah. Means macam Zima tak suka sangat pakai banyak-banyak. Suka macam light-light je. Terus kita nampak, and kita akan letak conceal. So macam letak lah sikit-sikit je lah, tak banyak kan, sikit je. And kita letak conceal. Kita cuma guna conceal stick. Zima letak macam tu. Mostly Zima tak pandai make up tau. Zima dia macam cuba-cuba. And dah siap Zima punya concealer, walaupun tak tutup sangat tak apa kan, tak apa. And kita move to mata. Mata ni Zima kena dekatkanlah sikit muka Zima sebab takut warna dia tak nampak ni. And bahagian mata, ha, kita akan pakai teh ni dekat kita punya shimmer kat depan tau. So kita blend dulu dia dengan colour lain kat tengah-tengah. And kita ambil warna, warna apa yang brown-brown macam tu. Kita ambil warna brown-brown. Macam nampak brown-brown kan, macam terang sikit ujung. Macam kita kena terangkan sikit ujung. Warna brown. Okay, and dekat bawah dia kita pakai sikit warna brown juga. Macam tu. And kita akan ambil teh. Oh, sebelum kita ambil teh, kita akan tampal gum oh, dekat kita punya depan oh. Bagi macam lekat lah kita punya, kita punya teh oh. Kita ambil teh. Kita kena lekat sikit by sikit sebab dia takut gum tu kering. Kita ambil sebut teh. Ya, sebut ketul bay. Haa. Oh ni. Sekejap korang. Ambil mata. Macam tu jadi. Yang kita gam satu lagi sebelah mata lagi. Macam. Siapa pun tak tahu jadi ketul.
tak? Yang kita try, kita kena cuba. Kalau tak cuba, tak tahu kan. Ini apa macam comot lah. Ini macam art aja, wow. Yang kena debel lah. Macam sini yang korang belajar dekat sekolah tu. Ini masa kita kemas. Habis belum mata. Terbuang. That's macam tak cantik sangat lah. Macam boleh lah kan. And lupa, muka kita tak set lagi. Set. Kita kan set tak nak bagi kita punya foundation bergerak. Bergerak ke hulu ke hilir. Zima guna powder daripada Magic. Just lalu-lalu je. And that's it. Yep. So now move to mata. And yep, mata. Kita nak kepek-kepek. And kita nak pakai eyeliner. Kita nak pakai mascara, gang. Okay, now move to eyeliner. Jangan bercakap dengan saya. And kita sikat kening dulu and bagi kita pakai mascara. And that's it, kita punya kening. Dan kita move to mascara. Saya apa Zima punya bulu mata dah kena gam tadi. Macam tu. Alah. Tak apa kan. Ya, Zima macam bulu pucat lagi lah. Padahal dah pakai lah. Tapi macam tak cukup lah. Kita tambah lagi lah. Kan? Tiba lah kau ni. Oh, lupa bawah mata. Bawah mata kita pakai yang tadi. Sebab Zima kalau baku bawah mata, ya Allah bapak comot weh. Macam budak tadi kaya baru yang tengah main mascara. Oh bapak. Memang. Okay dah. And now to kita kena pakai lagi sikit lagi sebab dia merasa macam okay, mata dah siap. And kita move to pipi and ya, and sebagainya. First kita contour pipi kita dulu bagi nampak runcing, macam nak bagi kita punya pipi ni mancung. And bawah ni sikit. And hidung sikit. And move to pipi. Pipi kita pakai lip tint. Ni ya, oh, apa macam kita dekat sini je. Macam bagi dalam kita macam macam bagi nampak runcing lah. Macam sebab Zima ada tengok YouTube siapa yang nama dia. Zima lupa lah. Dia cakap kalau nak letak blush, letak atas kita punya contouring tu. Macam bagi nampak macam runcing gitu. Taklah nampak macam ni sekejap. Wow. Biasa sini. Sini wangi lah Zima ni. Nanti pipi kita nampak ini apa? Blan. Wow. Asal tu. Tak apa. Memang macam tu eh. Kalau kita buat sebelah jadi, sebelah yang tak kejadinya. Betul tak? Macam tu lah hidup. Hidup pun. Lupa nak counter dekat apa, dekat kita punya dahi. Zima luas. Macam tu lah. Mantap. And I'm
nampaknya kita punya, tak tahulah jadi ketak. Zima tak tahu nak kok, tak berani nak komen jadi ketak. Yang dekat sini kita akan letak juga sikit. Ini kita letak gam dulu. Kan macam orang Korea ke orang Cina eh? Yang ada bintik-bintik dekat dia punya ni. Macam ya. Why not? Kita cuba macam bintik-bintik je. Macam siapa-siapa je. Macam dia orang kan macam baik je kak. Siapa-siapa je. Macam bagi nampak. Wow. Kan ada filter yang buat bagi ada nampak tu. Wih. Ada. Zima tak tahu apa panggil apa ni. Nampak bagi. Ah, kita tak. Zima macam. Ya, tak apa. Zima tak pandai make up. Zima cuba yang terbaik. Okay. And then. Next, kita move to lipstick. Lipstick. Kita nak bagi shimmer-shimmer lah sikit. Bagi shimmer-shimmer sikit kan. Ah, mantap-mantap. Tiba. Bagi shimmer-shimmer sikit. Biar nampak macam, wow, mantap. Gitu. Bagi orang nampak, wow. Itu sikit. Terlalu-lalu je. Bukan nak over pun. Tapi kalau over, minta maaf lah kan. Ah, mantap-mantap. Sikit-sikit. Mantap. Zima nak betulkan tudung. Okay, dah siap look hari ni. Look menggunakan serobot teh. Ni je look untuk hari ni, geng. Mantap-mantap. Zima tak tahu jadi ke tak kalau korang komen jadi tak look menggunakan teh, serbuk teh. Kalau jadi, korang komen jadi. Kalau tak jadi, korang komen tak jadilah. Okay, Zima cuba yang terbaik. And Zima hope korang sukalah dengan video. Dengan video Zima. Thank you for your watching. Jangan lupa subscribe, like and share. Bersikit. Macam mana?